安丹下南都拉蒙安丹啊，路伦丹个达军大山，还是帕丹个达布努呐，莫托卡阿萨明能阿达加盖，当下还有马巴巴洛马斯卢克斯，那马卢斯莫奇亚库马斯伊尼个达汉下里布斯丹都还忙说还马达塔克下东部阿桑丹个达那布努，明卡斯库马萨宁个达卡乌尼马斯穆穆多，那吉久拉马伊巴马斯伊阿达下里布斯丹那奥巴那。Mahtuang kalau mesti ada mau baca, memang mendengar saya libus dan tengah hayu mana balu hai. Jadi, mereka di sini, mungkin adalah mereka yang berkhidmat, iaitu mereka yang berkhidmat di sini. Lalu, dari sini, mereka dapat langsung naik ke sini, untuk memberitahu orang mereka bahwa ada orang yang datang. Tapi, saya tidak tahu apa yang mereka lakukan. Apakah mereka mengatakan bahwa mereka akan menghentikan atau meningkatkan? Kauni mas mumuto ma iwat mas libustanat o panakarlaw mas bununto kaungadak siya libustan mitmang mapapaluk mas lukis din. 部落 后山的森林资源其实非常丰富，因为大概在海拔2000到2500这个部分，就是我们说的块木林的分布范围，就是红块扁柏。这一块土地后是也是我们算是我们祖先传给我们的啦，而且又在我们的部落后方，如果说真的山，我们不顾的话，山老鼠把那些树啊全部砍了，那对我们这里土石流或者是水土保值，还有生态文化都真的是大破坏了。自从开放登山客，那造成很多的一个困扰，就是说，也许是登山客进入我们山林里面，或是山老鼠，那这些问题会造成我们一些混淆的一个问题，我们也弄不清是登山客来还是盗伐者。Maka seorang yang tu supaya mada bunuh namin amu naik tantu mumu tu siapa sama ibar mas libus tanat, apa nama tu kalau mais ada bunuh namit mang kau ngadak sya ludun libus tan mapuisna, wat nama tu mapasnava uhayapan tu makwa mada imita mai asangat dalaha sinaluanan, landul mada tu dadok.